Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada rakan sekumpulan saya kerana sudi bersama-sama membincangkan isu yang sangat penting ini tentang dasar transformasi sekolah 2025 iaitu persekitaran pembelajaran yang tidak menyeronokkan. Sebelum itu, saya Nurul Intan Nabila binti Mat Harun dan saya Syahza Syamimi binti Safar saya Muhammad Syahrul Fahrin bin Hilmi Baiklah, Hadirin semua, antara isu yang terdapat dalam tajuk kita pada hari ini adalah yang pertama najis berumur parti, yang kedua rangkaian internet, yang ketiga kekurangan prasarana dan yang terakhir adalah tentang pengajaran dan pembelajaran PDP yang membosankan dalam usaha memperkasakan persekitaran pembelajaran yang selamat, bersih dan kondusif. Isu pencemaran najis burung merpati di kawasan Sekolah Kebangsaan Kampung Sawah menjadi satu halangan untuk sekolah menjadi satu halangan untuk sekolah ini menyediakan suasana pembelajaran yang menyeronokkan. Kehadiran burung merpati ini secara tidak terkawal bukan sahaja mengganggu kebersihan fizikal persekitaran sekolah, malah ia turut menjejaskan kesejahteraan murid serta menimbulkan risiko kesihatan. Proses PDP di dalam kelas juga turut terganggu kerana bau bangkai yang terperangkap dalam jaring dan mati lalu mengeluarkan bau busuk yang mengganggu keselesaan warga sekolah. Jika perkara ini dibiarkan, murid akan hilang rasa fokus, belajar dan tidak dan tidak seronok untuk datang ke sekolah. Secara tidak langsung, perkara ini akan mengganggu untuk menjadikan sekolah itu tempat pembelajaran yang menyeronokkan seperti yang digariskan dalam prinsip TS25. Masalah ini juga memerlukan kos penyelenggaraan yang tinggi termasuk perbelanjaan untuk mengupah penangkap burung dan membersihkan kawasan yang terjejas. Bayangkan rakan-rakan, jika satu ekor burung bersamaan RM5. Bagaimana jika 100 ekor burung? Rakan-rakan fikirkanlah. Baiklah, seterusnya ini merupakan bukti yang menunjukkan betapa banyaknya najis yang ada di kawasan sekolah ini. Buat pengetahuan semua, najis ini bukan sahaja mengganggu PDP malah merosakkan fizikal sekolah di mana najis burung ini bersifat menghakis dan menyebabkan atap kelas bocor dan reput. Hal ini menyebabkan murid dan guru terpaksa berpindah ke tempat lain untuk meneruskan proses pengajaran dan pembelajaran. Seterusnya, namun sekolah kebangsaan kampung sawah tidak menganggap masalah najis iburung ini sebagai suatu perkara yang tidak boleh diselesaikan. Malah, mereka mengambil peluang tersebut dengan menjalankan projek KMR yang dinamakan jinak-jinak merpati di kepung-kepung pelari lari dengan objektif TS25 yang menekankan penglibatan murid dalam pembelajaran aktif dan penyelesaian masalah sebenar pendekatan inovatif dan saintifik telah dilaksanakan oleh sekumpulan pelajar melalui penyertaan dalam carnival STEM seterusnya Syaza. slide seterusnya Baik, ini merupakan bukti yang terpapar di dada akbar di mana mereka telah mencipta satu alat penghalau burung yang menggunakan frekuensi bunyi bagi mengurangkan kehadiran burung merpati di kawasan sekolah tanpa mencederakan haiwan tersebut. Inisiatif ini mencerminkan pengamalan baik bilik darjah iaitu menggalakkan murid menghasilkan penyelesaian berdasarkan penyelidikan, kreativiti dan pemikiran kritis. Melalui perlaksanaan projek seperti ini, murid berpeluang mengembang, mengembangkan potensi diri dalam bidang sains, teknologi serta mengukuhkan kemahiran abad ke-21 mereka. Baru-baru ini juga SK Kampung Sawah telah menerima lawatan dari pihak atasan untuk perkongsian amalan baik SISC Plus berkenaan projek tersebut iaitu projek penghala burung dan menerima maklum balas yang memberangsangkan iaitu menambah baik produk tersebut untuk dihantar ke peringkat tinggi agar ia dapat digunakan oleh sekolah lain yang mempunyai masalah yang sama. Seterusnya, dipersilakan Saudari Syazah. Uh, terima kasih kepada saudari nurul atas perkongsian saudari berkenaan isu yang berlaku yang menyokong kepada uh, persekitaran pembelajaran yang tidak menyeronokkan iaitu isu najis merpati yang menyebabkan bau busuk m um, menjajaskan kesihatan murid-murid yang menjejaskan PdPC. Baiklah pada pandangan daripada sudut perspektif saya isu yang menjadikan Uh, persekitaran pembelajaran tidak seronok yang menyebabkan ketidakcapaian dasar TS25 adalah daripada segi kemudahan prasarana yang tidak mencukupi. Sebagaimana yang saya ingin beritahu, sekolah saya merupakan sekolah kurang murid iaitu SKM yang mana kemudahan prasarana tidak mencukupi ni tidak asing lagi didengari dalam kategori sekolah SKM. Jadi kemudahan prasarana yang tidak mencukupi ni adalah daripada segi kekurangan infrastruktur fizikal dan juga peralatan pembelajaran yang memberi impak kepada PDPC. Jadi, dalam sekolah saya hanya mempunyai satu bangunan sahaja yang mana bangunan itu sajalah yang menempatkan bilik guru, pejabat, bilik-bilik khas seperti bilik sains, bilik RBT dan juga bilik darjah. Jadi, semua kelas dalam semua kelas mempunyai enam kelas. Dan enam kelas ini perlu berkongsi bilik darjah. Misalnya, kelas tahun dua dan kelas tahun empat berkongsi dalam satu bilik darjah yang mana bilik darjah tersebut dibahagikan kepada dua. Jadi hal itu menyebabkan uh, bilik darjah sempit dan guru tidak dapat melakukan aktiviti-aktiviti berkumpulan, pembentangan ataupun permainan yang melibatkan pergerakan yang lebih luas. Di samping itu jika saya sertakan, jika dilihat jika dilihat secara mendalam saya ada sertakan Uh, gambar bilik sains yang mana bilik sains yang tersebut sangatlah sempit bilik sains juga uh, berkongsi dengan bilik dajah lain iaitu kelas tahun 5 jadi guru tidak dapat melaksanakan um, as, aktiviti seperti eksperimen yang memerlukan uh, ruang yang besar jadi guru terpaksa membuat di tempat lain di luar bilik dajah jadi bilik sains tu sekadar nama semata-mata dan tak dapat digunakan secara sepenuhnya baiklah yang seterusnya, kemudahan prasarana yang tidak mencukupi seterusnya adalah daripada segi uh, ketidaklengkapan dari segi Smart TV iaitu tak semua kelas dipenuhi Smart TV. Hanya tiga kelas sahaja yang dilengkapi Smart TV iaitu kelas tahun 1, kelas tahun 6 dan juga kelas tahun 3. Kesan daripada ini adalah murid tak dapat didedahkan dengan bahan-bahan interaktif mereka tidak dapat menonton video pembelajaran interaktif dan juga tidak dapat menggunakan teknologi-teknologi um, yang ada. Misalnya guru uh, semasa kelas akan membuat ke, um, quiz online. Jadi kelas yang mempunyai smart TV sahaja yang dapat melaksanakan aktiviti quiz online ini. Apa bagaimana pula dengan kelas-kelas lain? Mereka hanya melakukan quiz secara tradisional. Jadi mereka tidak dapat terlibat secara langsung, secara bersama-sama. Uh, okay. Namun begitu, sekolah mempunyai inisiatif untuk mengatasi masalah ini yang mana um isu bilik darjah yang sempit itu kita tak dapat mengatasinya secara secara langsung ataupun secara cepat kerana untuk menambah bilik darjah ni me mengambil masa untuk membina lagi satu bangunan um SKM sahaja menerima kekurangan dana bagaimana untuk membina satu sebuah bangunan baharu jadi guru-guru boleh melaksanakan aktiviti di luar bilik darjah seperti di kantin padang dan sebagainya Uh, untuk mengelakkan daripada murid berasa bosan belajar di bilik yang sempit murid akan hilang fokus. Murid-murid biasa sahaja mudah hilang fokus. Bagaimana dengan murid MBK seperti ADHD uh, dan sebagainya. Jadi yang kedua ialah um, daripada segi kekurangan Smart TV tersebut guru boleh uh, berkongsi kelengkapan Smart TV itu de uh, dengan kelas-kelas lain agar murid dapat menggunakannya secara bersama. Smart TV ini merupakan uh, sumbangan daripada pihak NGO jadi baru-baru sahaja uh, sekolah terima Smart TV ini dalam sekitar tahun 2023 uh, Jadi guru hendaklah menggunakannya secara bersama-sama agar murid tidak ketinggalan Mereka dapat merasai bagaimana pembelajaran digital itu berlaku Bila yang ketiga, sekolah tidak uh, semata-mata ataupun tertumpu menerima sumbangan uh, Menerima sumbangan daripada luar namun sekolah berinisiatif untuk membuat jualan Mencari dana sendiri untuk kita menambah kelengkapan peralatan sekolah seperti yang kita lihat bilik sains itu sempit semestinya peralatan yang ada tidaklah mencukupi ataupun kebanyakannya adalah rosak kerana tidak digunakan uh, itu merupakan daripada saya bagaimana pula dengan uh, Nurul dan Syarul dipersilakan Syarul ada apa-apa perlu ditambah um saya rasa slide yang seterusnya Okay. Terima kasih kepada saudari Nurul Intan Abila dan juga Syazaz Hamimi atas uh, isi dan huraian yang diberikan tentang isu najis merpati dan kemudahan prasarana di sekolah. Terima kasih. Terima pemerhatian di sekolah Terima kasih saya telah mendapati satu isu yang berlaku iaitu pengajaran dan pembelajaran PDP yang membosankan oleh guru-guru lama. Hal ini berlaku kerana guru-guru uh, lama tidak didedahkan dengan PAK21 ataupun uh, aktiviti yang dilakukan secara uh, teknologi, menggunakan teknologi. Uh, Kaedah yang digunakan uh, oleh guru-guru lama kebiasaannya ialah kaedah PDP yang terlalu tradisional iaitu pendekatan pengajaran yang lama hanya berpusatkan kepada guru dan kurang melibatkan murid secara aktif dalam proses pembelajaran. Kaedah ini masih menuntut interaksi, kreativiti dan penggunaan teknologi. Aa, terdapat aa, beberapa ciri-ciri utama aa, pengajaran dan pembelajaran yang membosankan ini Yang pertama ialah tiada penggunaan bahan bantu mengajar iaitu aktiviti berasaskan projek, permainan atau penggunaan teknologi Hal ini mengakibatkan murid merasa bosan dengan kaedah PDP yang dilakukan oleh guru Kedua, guru menggunakan kaedah syarahan iaitu bercakap panjang lebar tanpa aa, interaksi dengan murid hanya ini akan menyebabkan murid akan hilang fokus kerana tiada komunikasi dua hala yang berlaku di dalam kelas. Slide seterusnya. Okay, baiklah seterusnya ialah kesan apabila uh, terjadinya pembangunan Dalam kelas iaitu murid tidak teruja untuk hadir ke sekolah atau mengikuti kelas kerana kaedah PDP yang digunakan oleh guru tidak menarik. Kedua ialah tidak membina kemahiran pembelajaran abad ke-21 iaitu PAK21 dalam diri murid. Ini kerana murid tidak berpeluang mengasah kemahiran berfikir kritis, berkomunikasi dan bekerjasama. Ketiga ialah pencapaian akademik yang lemah. Hal ini berlaku kerana murid kurang memberi tumpuan di dalam kelas dan menyebabkan pemahaman terganggu serta mereka serta merosot. Mereka Baiklah, seterusnya kita pergi kepada langkah menangani isu PDP yang membosankan ini. Terdapat dua langkah yang saya uh, cadangkan. Yang pertama ialah penggunaan kaedah PDP yang aktif dan inovatif. Contohnya, guru boleh melakukan pembelajaran berasaskan projek Hal ini membolehkan murid lebih terlibat secara aktif dan bersemangat terutama sekali sesama rakan sebaya di dalam kelas. Kedua ialah menggunakan teknologi untuk uh, guru boleh memberikan nota dan latihan kepada murid. Manakala uh, kahoot dan juga kuisis boleh digunakan sebagai tempat membuat latihan dan video interaktif bagi menarik murid minat murid dalam PDP. Hal ini menjadikan pembelajaran lebih menarik dan interaktif sesuai dengan usia mereka yang berkembang seiring dengan penggunaan teknologi pada era kini. Baiklah itu saja daripada saya. Baiklah, slide yang seterusnya. Sebelum itu, terima kasih kepada rakan-rakan. Saya amat setuju dengan apa yang dilontarkan oleh anda berdua tadi. Namun, saya juga ingin menambah satu lagi komponen penting dalam membina persekitaran pembelajaran yang menyeronokkan, iaitu rangkaian internet yang stabil dan mencukupi. Dalam era digital ini, kebergantungan kepada internet dalam proses PDPC sangat tinggi. Guru-guru menggunakan platform seperti Google Classroom, Padlet dan Canva untuk melaksanakan PDPC yang berimpak tinggi. Tetapi bagaimana guru-guru um, ingin gunakan semua ini sekiranya talian internet yang sangat perlahan dan sering terputus? Ini menyebabkan ini menyebabkan guru kurang motivasi untuk menggunakan pelbagai inisiatif dalam PDP dan murid pula menjadi bosan kerana pendekatan digital tidak dapat dilaksanakan. Perkara ini jelas bertentangan dengan hasrat TS25 untuk mewujudkan pengajaran dan pembelajaran abad ke-21. Untuk sekolah Kebangsaan Kampung Sawah, mereka mempunyai masalah internet yang perlahan kerana kawasan tersebut adalah kawasan luar bandar namun SK Kampus Tawah dapat menangani masalah ini dengan baik dengan mengadakan kerjasama dengan PKG iaitu Persatuan Komuniti Guru. Sekarang sekolah ini telah mencapai rangkaian internet sehingga 5G. Seterusnya. Uh, saya amat bersokong dengan Nurul. Ehm um, keadaan yang masalah internet ini sendiri yang mana mengalami kita mengalami semua sekolah mengalami ketidakcapaian internet namun sekolah masih mengelu, uh, masih mendapat inisiatif untuk mengatasi masalah ini. Uh, seperti sekolah saya juga mengalami masalah ketidakcapaian internet akibat daripada router yang rosak, uh, in rangkaian internet lemah dan juga sebagainya. Namun begitu, um, sekolah mempunyai inisiatif tersendiri untuk mengatasi masalah ini kerana kebanyakan program atau aktiviti Um, murid adalah memerlukan penggunaan internet seperti um, penggunaan ans iaitu untuk rekod dan nilam secara digital memerlukan internet. Jadi um, sekolah um, menggunakan ataupun meminta bantuan uh, sekolah agama untuk berkongsi wifi yang mana uh, seperti yang saya beritahu sekolah saya berkongsi bangunan dengan sekolah agama. Jadi sekiranya sekolah kebangsaan mengalami gangguan dalam rangkaian internet kami akan menggunakan um, sekolah agama punya internet. Selain daripada itu sekiranya mengalami masalah-masalah teknikal yang lain kami juga mempunyai guru-guru yang kompeten untuk mengatasi masalah ketidakcapaian internet. Okey. Begitu uh, dari pendapat daripada saya. Bagaimana pula dengan um, Syarul? dipersilakan Syarul. Uh, adakah anda setuju dengan masalah internet di sekolah anda? Uh, saya amat setuju sekali dengan masalah internet di sekolah saya Hal ini kerana uh, sekolah saya juga merupakan uh, sekolah yang terletak di kawasan luar bandar iaitu di kampung yang mengalami masalah lemah uh, internet uh, Oleh itu uh, terdapat satu, salah satu inisiatif yang dilakukan oleh pihak sekolah iaitu uh, melanggan uh, internet yang lebih uh, tinggi itu mahal daripada biasa yang diletakkan di makmal komputer. Uh, Hal ini bertujuan supaya apabila murid menggunakan teknologi uh, ataupun komputer di makmal komputer, murid dapat mengakses uh, kemudahan mencari maklumat dengan lebih mudah. Wah, nampaknya setiap sekolah antara kita mempunyai masalah yang lebih kurang sama iaitu antaranya persekitaran fizikal tentang kemudahan prasarana dan juga masalah internet. Jadi sebagai kesimpulan, hasil perbincangan kami semua jelaslah bahawa persekitaran pembelajaran yang kondusif sama ada dari aspek fizikal, digital, pedagogi guru, memainkan peranan yang amat penting dalam menyokong pelaksanaan dasar transformasi sekolah 2025 TS25. Kami sebulat suara bersetuju bahawa isu-isu seperti tersebut um perlu ditangani dengan menyeluruh dan berfasa. Teknik pengajaran yang digunakan oleh guru juga perlu ditambah baik agar pendidikan setiap murid lebih berkualiti dan berkesan. Bagaimana dengan Syazah? Ya benar sekali. Saya amat sokong ni pendapat Nurul. Jadi pada pandangan saya juga uh, untuk memastikan uh, matlamat ps 25 ni tercapai, semua pihak perlulah berganding bahu termasuklah pentadbir, guru, ibu bapa dan juga komuniti perlu memainkan peranannya masing-masing. Jadi hanya dengan komitmen dan kerjasama yang kukuh barulah sekolah kita dapat benar-benar berfungsi sebagai sebuah tempat belajar yang menyeronokkan untuk membina sahsia dan melahirkan generasi masa depan yang cemerlang. Justru kita dapat meningkatkan lagi kemenjadian murid dan juga mewujudkan satu sekolah yang lebih berkualiti. Okey, uh, itu sahaja daripada saya. Bagaimana pula dengan Syarul? bagi pandangan saya pula apa yang saya dapat simpulkan daripada perbincangan kita pada malam ini guru haruslah melaksanakan pendekatan pengajaran dan pembelajaran PDP yang berpusatkan murid dalam menarik minat generasi pada masa kini untuk belajar dengan lebih bersungguh-sungguh dan cemerlang dalam pembelajaran mereka. Itu saja daripada saya. Nampaknya setiap sekolah perlu bijak untuk menangani setiap isu dan juga masalah yang berlaku di sekolah mereka untuk mencapai dasar transformasi sekolah iaitu uh, TS25. Itu sahaja hasil perbincangan daripada kami. Sekian, terima kasih.